Pompa. Pompa dah. Belum. Jangan pucat, Di. Wah, juara sudah. Terus. Pelan-pelan. Ya, satu jam lagi di situ. Hilang piala lagi. Hilang piala lagi. Pelan-pelan, Ji. Ya, makasih lah. Ayo juara, juara. Berkat mimpi silam. Eh, jangan digugup ya. Pelan-pelan, Ji. Pelan aja. Stik amis. Lawat sholat nabi tuh, Ji. Sholat nabi. PE kawa dihajar. Kalau PE kawa dihajar. Tapi ini nilon awas iman nih kuat kok. Ya. Kamu beli yang 0, berapa itu? 40 lah kuat. Antam antam tadi. 40. Iya ya, jangan. Ya dimain-mainkan juga. Ya, nikmati. Kami rela kada nurunkan setik Naji. Iya, tuh, Ji. Kalau ada yang merasa kasih sitanya, bayari Ji. Bintip-bintip iwak ya, Pak. Gulung-gulung. Belum, masih jauh. Masih anu ke bawah kapal dia lari ke sana lagi. Kakap ini. Kakap. Ruper kayaknya nih. Anu itu. Kerapu kah? Kerapu kayaknya. Anu. Jancu, jancu, gancu, gancu. Siap-siap. Oh, kakap sudah hilang dia. Jepuy Dres, jepuy Dres. Besar ya? Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, dekat-dekat sini lah, dekat-dekat sini ku sambut. Sini, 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 sini. Wow, juara sudah Kam Ji. Juara Kam Ji. Tompel. Selbas. Mantap. Juara Ji. Juara. Mana gripper, gripper? Gripper, gripper, sumber. Tenang, tenang. Ini mah something. Iya, ini mah. Kompat nang, kompat nang, foto nang. Kompat lu enggak.